Berani berpikir bebas. Siri ke-31. Islamfobia. Istilah Islamfobia sering digunakan untuk menjelaskan ketakutan atau kebencian terhadap Islam dan penganutnya. Namun dalam banyak keadaan, istilah ini seakan digunakan untuk menutup punca permasalahan yang lebih dalam. Tidak semua kebimbangan lahir daripada kebencian. Ada juga kebimbangan yang muncul daripada pengalaman sosial, sejarah dan pemerhatian terhadap bagaimana sesuatu sistem kepercayaan berinteraksi secara janggal di tengah ruang masyarakat yang berbeza pemikiran. Oleh itu perlu ditegaskan dari awal, perbahasan ini bukan untuk mengatakan mana-mana pihak salah atau mana-mana agama benar. Ini juga bukan perbahasan teologi. Ini hanyalah perbincangan tentang satu perkara yang sangat asas dan manusiawi, yaitu keselesaan hidup bersama di tengah masyarakat yang berbilang kepercayaan. Hakikatnya, hampir semua agama mengatakan ajaran mereka paling benar. Itu bukan sesuatu yang luar biasa. Dari sudut sosiologi, dakwaan kebenaran mutlak berfungsi untuk mengekalkan kesetiaan komuniti, identiti bersama, dan kesinambungan generasi, selagi ia kekal sebagai pegangan pribadi atau amalan dalam lingkungan komuniti sendiri, ia jarang menimbulkan masalah besar. Masalah mula muncul apabila kebenaran mutlak yang diyakini itu tidak berhenti sebagai kepercayaan pribadi, tetapi berkembang menjadi keinginan untuk menguasai dan mengatur orang lain. Apabila pengikut satu sistem kepercayaan merasakan dirinya bertanggung jawab untuk membetulkan masyarakat awam, mengawal norma, dan menentukan cara hidup orang lain, disitulah ketegangan mula berlaku. Dalam banyak konteks, Islam hadir bukan sekadar sebagai kepercayaan pribadi, tetapi sebagai sistem yang menyeluruh, yang merangkumi ibadah, undang-undang, politik, moral awam, dan cara hidup. Prinsip-prinsip seperti dakwah, amar ma'ruf nahi mungkar, serta idea bahwa Islam adalah satu cara hidup yang lengkap, membentuk dorongan yang kuat untuk mengembangkan pengaruh ke ruang sosial yang lebih luas. Dari sinilah lahir satu persepsi yang sering diulang-ulang dalam masyarakat majmuk, yaitu, jika ada seorang Islam dalam satu community, dia cenderung akan menjadikan community itu Islam. Begitu pula jika ada satu community Islam dalam satu negara, mereka cenderung akan menjadikan negara itu Islam. Ini bukan tuduhan, tetapi ini pemerhatian terhadap idea corak dan arah gerak yang sering berlaku apabila agama difahami sebagai sistem total. Mari kita ambil ideologi etis sebagai perbandingan konsep. Secara umumnya, etis tidak membawa agenda untuk menguasai ruang sosial orang lain. Mereka melihat agama sebagai produk sejarah dan budaya dan memahami mengapa masih ramai manusia memerlukan agama. Selagi setiap pihak berada di dalam batas masing-masing, ateis cenderung tidak melihat kepelbagaian sebagai ancaman. Sekali lagi, ini bukan bermaksud menyalahkan Islam atau membenarkan ateis, tetapi menolak konsep misi dominasi. Dengan cara itu, hidup bersama akan terasa lebih selesa dan harmoni. Isu utama yang hendak ditekankan adalah tentang kesesuaian sistem. Sistem bagaimanakah yang lebih baik untuk menjadikan sebuah masyarakat berbeza hidup bersama tanpa rasa curiga. Toleransi sejati bukan sekadar membenarkan orang lain wujud, tetapi kesanggupan untuk menerima perbezaan ideologi, tidak mencampuri kehidupan mereka, serta kesanggupan untuk tidak menyimpan niat sesuatu di belakang mereka, walaupun kita yakin kepercayaan kita adalah yang paling benar. Disinilah cabaran besar Islam modern muncul. Sanggupkah Islam membatasi ajaran serta aktivitinya di ruang lingkungan komunitinya sendiri? Sanggupkah Islam mengamalkan kepercayaannya tanpa niat dan tanggung jawab untuk mendominasi seluruh masyarakat mengikut acuan yang sama? Selagi unsur totalitarian ini masih kuat ditiupkan dalam ajaran dan wacana, kebimbangan masyarakat majmuk akan terus semarak. Maka itu, tidak semua yang dilabel sebagai Islamfobia berpunca daripada kebencian atau kejahilan. Sebahagiannya adalah reaksi defensif masyarakat terhadap sikap penganut Islam itu sendiri. Mereka defensif terhadap kemungkinan kehilangan kebebasan, hilangnya ruang pribadi, serta dominasi sistem asing ke atas mereka. Sudah pasti, kebencian dan diskriminasi terhadap individu Muslim adalah salah dan perlu ditolak. Namun kritikan terhadap idea, struktur dan kesan sosial sesuatu sistem kepercayaan tidak wajar dibungkam hanya dengan label fobia. Isu ini sensitif, tetapi sensitif bukan alasan untuk berhenti berpikir. Sensitif bukan alasan untuk tidak berusaha mencapai kehidupan yang lebih baik. Keselesaan dan keharmonian hidup bersama akan terlaksana jika sama-sama jujur mahu mengurangkan konflik
menjaga toleransi serta menjaga hak orang lain, dan lebih penting tidak ada niat yang tidak disenangi di sebalik pergaulan sosial. Maka itu satu persoalan besar harus direnungkan bersama. Adakah kebenaran agama wajar diberi keutamaan, berbanding keselesaan dan keharmonian hidup bersama? Nah, disinilah letaknya cabaran sebenar masyarakat khususnya Islam di sebalik istilah Islamfobia. Di hujung ini saya ringkaskan perbahasan. Diskriminasi terhadap individu Muslim itu merupakan satu kesalahan. Namun jika penganut Islam sendiri masih meneruskan konsep dan niat ingin mengislamkan orang lain, itu kesalahan yang tidak ada kesudahan, yang pasti akan membuka sikap defensif pihak lain, termasuk sikap diskriminasi terhadap individu Muslim itu sendiri. Jadi perlunya muhasabah diri. Berani berpikir bebas. Sir Moza.